ni, saya sekarang ni baru di kedai Torch ni dengan kalau korang nak ni. Guys, well. Jom, sekarang kita masuk. Kita tengok apa ada dekat dalam. Sebelum tu saya kata, jangan lupa subscribe, like dan share guys. Jom. Okay guys, Toys World ni terletak di Design Village, Batu Kawan. Kalau korang nak datang, korang boleh datang sini. Lego kita ambil N1 dan M2. Okey, go guys. Masuk tu.